Assalamualaikum, hai, selamat sejahtera semua. Thank you so much for joining me, kepada semua panelis dan juga kepada semua yang menonton sekarang di Facebook dan YouTube astroawani.com. Kami bawakan perbincangan dan coverage menyeluruh bajet 2022 yang dijangka dibentangkan pada jam 4 petang, dan pastinya ini antara bajet yang paling dinanti-nantikan orang ramai. Dan kita ada perbincangan di saluran 501 di televisyen. Kami ada juga perbincangan bersama dengan rakan tugas Luqman Haris bersama dengan pakar-pakar ekonomi. Tetapi kalau di YouTube dan di Facebook, di platform digital astroawani.com, anda bersama saya Nailah Huda dan juga panelis-panelis anak muda. Kami nak bawakan apa harapan, apa suara anak muda menjelang bajet 2022 ini. Dan untuk itu saya nak introduce antara panelis kita pada hari ini. Kita bersama dengan Nabil Halimi, pengasas Arus Anak Muda, Dr. Shatesh Kumar Sangar, Ahli Parlimen Belia, Calvin Cheng, penyelidik ISIS Malaysia. Saya minta semua panelis kita untuk on video anda supaya penonton kita boleh tengok dan kita boleh mulakan perbincangan kita pada jam ini. Kita nak bincangkan pasal bajet 2022 pastinya, tapi sebelum itu kita juga nak tengok pada sepanjang tahun yang lepas ini, dan kita juga nak tengok pada bajet 2021. At the same time, kita perlu grounded in reality. Kita kena tengok apa sebenarnya keutamaan dan realiti anak muda yang kita tahu tak terasing. Semua orang terkesan dengan pandemik COVID-19, dan kalau kita nak lihat secara statistiknya, pada tahun lepas kadar pengangguran anak muda mencecah 12%. Ini merupakan rate paling tinggi, kadar paling tinggi, the highest rate in 3 decades. Dan kalau kita nak tengok juga statistik graduan 2020, jumlah graduan menganggur meningkat 22.5% kepada 202,400 orang pada tahun lepas. Jadi jelas realiti untuk anak muda seperti golongan lain juga, terutamanya golongan rentan, pastinya amat-amat terkesan because of the COVID-19 pandemic. So sekarang ini kita nak melihat kepada bajet, dan juga sebelum ini dalam rancangan Malaysia ke-12, bagaimana untuk seimbangkan antara pemulihan pasca pandemik COVID-19 menuju ke arah endemik, menuju ke pertumbuhan ekonomi, tetapi at the same time, how can we build back better? That's what everyone is saying right now. Mungkin agak klise, but I think that is the important thing that we can take out of this. And at the same time, mungkin kita juga nak melihat kepada konsep keluarga Malaysia. Kita tahu itu satu konsep yang banyak diwar-warkan, yang dikatakan ketika rancangan Malaysia ke-12, dan juga dikatakan satu tema penting untuk bajet 2022 ini. Tapi apa sebenarnya konsep keluarga Malaysia ini? Bagaimana anak muda melihat konsep keluarga Malaysia, relevan ataupun tidak? Jadi itu antara topik yang kita nak bincangkan. Tapi mungkin saya nak mulakan dengan Nabil, pengasas Arus Anak Muda, sebuah NGO yang banyak tumpukan perhatian kepada aspek pendidikan. Banyak sebenarnya dana yang telah pun dikumpul dan untuk membantu anak muda yang terkesan, terutamanya mereka yang miskin bandar, menyampaikan ataupun menyalurkan bantuan peranti digital laptop kepada anak muda B40 ini. Jadi itu mungkin satu perkara yang kita nak tumpukan pada jam ini, pendidikan, digitalisasi dan sebagainya. Tapi mungkin Nabil boleh paint us a picture, bagi gambaran sedikit bagaimana sebenarnya realiti anak muda sekarang. Terima kasih Nailah atas jemputan pada hari ini, juga Astro AWANI. Dan saya bila dapat soalan yang diajukan oleh Nailah sebentar tadi, betul bahawa banyak sebenarnya perubahan yang berlaku sepanjang 2 tahun pandemik kita ini, daripada awalnya semasa belanjawan 2021. Kejap ya Nabil, kita akan juga bersama dengan rakan tugas Luqman Haris yang bersiaran di saluran 501. Difahamkan, saya akan bersama dengan Luqman. Luqman mungkin bersama dengan pakar-pakar ekonomi yang pastinya ada banyak idea yang mereka nak sumbangkan menjelang bajet 2022 pada jam 4 petang ini dengan Menteri Kewangan kita. Tetapi penting juga untuk kita dengar suara anak muda. Dikatakan sebelum ini antara tumpuan utama untuk bajet adalah anak muda. Jadi kita nak tengok apa sebenarnya yang ada, apa sebenarnya yang betul-betul kena prioritize untuk bajet kali ini. Dikatakan banyak tumpuan kena ada pada pekerjaan, jobs, gaji minimum akan dinaikkan atau tidak. Itu antara persoalan utama yang akan kami bincangkan, dan kami ada di YouTube dan di Facebook Astro AWANI. Kalau anda
nak tahu apa harapan anak muda. Mungkin bagi mereka yang tak berapa muda pun penting dan mungkin menarik juga, anda boleh ikuti perbincangan kami ada di platform digital dan media sosial Astro AWANI. Tapi kita terus bersama Luqman. Okey, itu tadi kita bersama dengan Luqman. Kalau anda berada di platform digital kami masih lagi menonton perbincangan kita ni, anda boleh juga ikuti perbincangan di saluran 501. Tapi maaf Nabil, kita nak bersama terus dengan Nabil. Sebentar tadi ada sedikit sudah pun mula kongsikan tentang realiti anak muda, apa sebenarnya isu-isu utama pada tahun ini. Okey, tadi kita sambung semula. So bagi saya 2 tahun ni banyak cabaran yang kita lalui, terutamanya anak muda secara keseluruhan. Daripada belanjawan 2021 ni kita dapat lihat antara belanjawan yang terbesar di Malaysia, lebih kurang 50 bilion, dan bagi anak muda secara keseluruhan 2 tahun ini adalah sebuah tahun yang mencabar kerana berlakunya pandemik COVID-19, dan kita dapat lihat banyak anak muda yang terkesan, terutamanya yang baru bekerja, yang baru sahaja selesai belajar, dan ada juga daripada anak-anak muda daripada generasi yang lagi baru ni yang terpaksa menghadapi sistem pendidikan yang baru di mana mereka terpaksa visit online. Dan bagi saya isu-isu seperti tiada pekerjaan, kadar pengangguran yang semakin meningkat adalah isu yang realitinya berlaku di bawah, dan banyak sebenarnya anak-anak muda yang terkesan dengan pandemik pandemik COVID-19 ni, yang bagi saya belanjawan 2022 ini merupakan belanjawan yang amat penting bagi kita lihat setahun lagi bagaimana kerajaan Malaysia ataupun kerajaan keluarga Malaysia dapat membawa sebuah kerajaan yang dapat prihatin kepada rakyat, terutamanya anak muda, bagi membawa isu seperti gaji minima, pekerjaan yang lebih banyak bagi anak-anak muda, kemahiran, program kemahiran yang lebih memberi impak kepada anak-anak muda yang memerlukan upskilling dan reskilling, kerana sebelum ni mereka hilang kerja dan kini mereka memerlukan support from the government dari aspek-aspek yang saya sudah sentuh sedikit tadi. Dan saya fikirkan perbincangan hari ini mungkin kita boleh discuss dengan lebih mendalam apa yang harapan ataupun pandangan anak muda di luar sana yang mungkin kita mahu saksi di belanjawan 2022 pada jam 4 petang nanti. Okay, thank you Nabil. Mungkin penting juga untuk saya cakap kat sini, kita tak nak apa orang kata shock sendirilah, kita tak nak stuck in our own bubble bincang pasal bajet yang mungkin ada persepsi, terutamanya kalau older generation boomers ni, mereka mungkin ada assumption yang anak muda ni tak kisah pasal bajet pun. Why should we care? So mungkin Shatesh kat sini boleh kongsikan sikit pandangan. Mungkin antara kita berminat nak bincangkan pasal isu-isu ekonomi, isu gaji, isu pendidikan dan sebagainya, tetapi mungkin dalam kalangan kawan-kawan Shatesh sendiri, mereka berminat atau tak sebenarnya nak bincang pasal bajet, dan pandangan Shatesh kenapa penting sebenarnya untuk anak muda yang lain ambil berat dan kisah pasal bajet? Why should they care? Okay, terlebih dahulu terima kasih kepada Nailah dan AWANI kerana sudi jemput saya sekali lagi dalam perkongsian pada hari ini. Jadi seperti yang ditanya oleh Nailah, tentu sekali saya akan menjawab. Anak muda ketika ini, pada zaman ini, sentiasa ingin ambil tahu tentang segala polisi ataupun keterlaksanaan dasar oleh kerajaan. Dan dalam soal bajet, saya rasa kalau dulu jarang sekali anak muda berada di hadapan TV untuk melihat apa yang akan diumumkan oleh Menteri Kewangan, tetapi kini saya rasa semua orang fingertip boleh tahu apa yang akan diumumkan melalui updates di Twitter dan sebagainya. Dan rakan-rakan saya berada dalam kelompok bukan sahaja politik tetapi ada juga yang bukan politik. Rata-ratanya kesemuanya sentiasa peka terhadap apa yang nak dilaksanakan oleh kerajaan, dan saya percaya dan rakan-rakan saya ataupun yang bukan dan orang awam tentu sekali ingin tahu apa yang kerajaan nak laksanakan. Dan saya ingin kongsikan daripada circle saya sendiri, rata-ratanya
inginkan peluang pekerjaan, kerana kebanyakan anak muda tentu sekali yang selepas seperti yang dikatakan oleh Nailah sebentar tadi, graduan kita yang baru sahaja bergraduat tidak mempunyai peluang pekerjaan dan sebagainya. Kita tahu setiap tahun di universiti di Malaysia sahaja hampir 200,000 orang akan bergraduat, dan ini pula bukan kita tak tambah lagi jumlah yang akan bergraduat daripada luar negara, yang anak Malaysia yang belajar di luar negara, dan ia akan lebih kurang dalam angka 300,000. Jadi ke mana mereka dan apa nasib hidup mereka, dan macam mana kita nak pastikan kelangsungan hidup mereka, dan itu menjadi persoalan utama. Dan ramai yang menantikan, saya rasa kali ini ramai rakan-rakan saya lah, diorang tak adalah menunggu untuk pengumuman bajet on off, contohnya bantuan RM300 ke RM200, tidak. Itu saya rasa rata-rata kawan-kawan saya tidak sama sekali inginkan perkara itu, kerana itu satu bantuan yang dilaksanakan secara pukul rata tanpa mengikut merit dan sebagainya. Dan saya percaya ramai di luar sana ingin inginkan sesuatu polisi yang memberi kesan yang baik kepada mereka sendiri. Yeah. Okay, very interesting points there. Mungkin kita boleh elaborate a little bit later on pasal bantuan pukul rata. Maybe ramai yang tak mungkin minat dengan one size fits all kind of assistance. But I want to go back to apa yang kita bincangkan pasal kita tak nak short sendiri kan. We want to highlight kenapa penting sebenarnya untuk anak muda to care, you know, about budget, about national economic planning. And for Calvin, this is your bread and butter, right? As a researcher, you research and you study, you analyze economic planning. In your own opinion, why do you think young people should care about not just this budget, but, you know, as a whole, economic policy and economic planning? Right, I think that's a good question, Nailah. I think it's not just about caring about budget, right? It's more like caring about the future direction of the country, caring about politics and policy, and that is part of political and policy participation of young people. And I think that, as Dr. Shatesh mentioned, I think it is increasing as more and more young people are involved in policy and politics, especially amidst the 18 movement as well. So I focus mainly on the economic impacts on young people, on youth, and not really on the political and policy participation part, which I think probably Shatesh and maybe even Nabil has more experience on. So you mentioned economic impacts on young people. So that's where I want to start off the discussion as well, talking about how exactly have young people been affected in the past year. What everyone says is it's an unprecedented period of time, and surely must be an unprecedented impact on young people as well, particularly those who are just graduating. You know, you're graduating and then you're kind of just stuck. You know, you've got nowhere to go. There's no jobs. That's what it felt like, I feel, in the past year. But things are looking up now. We are, you know, what they say, moving towards an endemic situation with COVID-19. So, you know, taking into account how it has been in the past year and moving forward, how optimistic are you, Calvin, and sort of, you know, paint a picture of how is it like now? Sure. I think maybe to relate it back to the budget 2022 and sort of related to the economic conditions. So like you said, the economic recovery is in the very, very early stages, and especially on the macroeconomic side, we're in the very early stages of a true macroeconomic recovery for GDP or KDNK to return to pre-pandemic levels, right, and to return to trend rates of growth. But on a micro or you know, meso level, we are even further behind, right? So poverty rates are still high, as you mentioned. Youth unemployment rate is still at very, very high levels, multi-decade highs. Indicators of labor market health, especially for vulnerable groups, young people, women, less educated workers, are still at very high levels, right? So even when we return to pre-pandemic levels of KDNK next year, we're still nowhere close to you know, a true economic recovery. So for budget 2022, I think it's crucial that existing spending levels, you know, even before talking about policies or talking about, you know, how much bantuan each group is going to get, it's crucial that we talk about how existing spending levels need to be expanded or maintained, and how fiscal support measures need to be maintained. You know, premature fiscal tightening or austerity, or, you know, some people say consolidasi fiscal, anything premature fiscal tightening is dangerous, right?
So like I said, the economy is just only starting to recover, right? So any cuts now, spending cuts now, any withdrawal of fiscal support now will completely derail the entire macroeconomic recovery and with devastating consequences on the welfare of the rakyat, especially for young people. This will disproportionately affect groups like youth, young workers, and whose employment is much more sensitive to economic growth, right? So when in times of recession, young people are often the first people to get cut or face very large unemployment or underemployment impacts. And when the economy recovers, young people have disproportionately benefit from any sort of strong economic growth. So which is why that premature fiscal tightening is very dangerous, and there should be a clear commitment in budget 2022 to not withdraw fiscal support and to not reduce fiscal spending until we can see that there is already a very strong, sustained economic recovery, not just in terms of the macro economy, but also in terms of employment, in terms of labor market indicators for specific groups, young people, women, let's say educated workers. And I think the longer term goal, even beyond this, is to dismantle our fixation on fiscal austerity and debt levels in the first place, right? I think instead of focusing on how we can reduce government spending, we need to think of how we can increase the impacts of government spending to benefit the youth, benefit the economy, and benefit economic development, right? We want to increase Malaysia's economic development. We want to deepen our social safety nets, and not just talk about how to decrease our deficit or to decrease spending. I very much agree. I think we do have a very unhealthy obsession. I think that's where the media has to play a more important role as well, to not just focus and speak so much about debt. But what we have been trying to talk about a lot, especially in AWANI, is talking about the economic packages that have been launched, and also obviously following from the budget last year. What has been said is the biggest budget in history, and I think what Calvin said, the need to continue this until we get to see something a bit more solid in terms of our economic recovery. But it's big spending is something that I think everyone is still hoping for, at least until we see some positive signs, solid signs with the economy. Nabil pula bagaimana? Kita ada tadi bincang pasal inequality, jurang antara miskin dan B40, M40, T20, itu mungkin satu persoalan yang berbeza, tetapi economic inequality ini bukan saja isu yang melanda keluarga, tetapi kita lihat jelas juga dalam kalangan anak muda, dan Nabil dalam pengalaman bekerja dalam NGO dan juga berada di lapangan berjumpa dengan anak muda pelajar yang B40 ini, pastinya dapat melihat realiti sebenar macam mana. So Nabil, pandangan Nabil, apa yang patut diutamakan dalam bajet kali ini? Bagi saya, bila kita bincang tentang inequality ataupun tidak sama rata, ini isu yang sentiasa diketengahkan setiap kali belanjawan 2020. Belanjawan lah, maksudnya dari dulu lagi kita akan ketengahkan tentang tidak sama rata. Ini adalah isu yang penting. Dan bagi saya, sebagaimana experience saya di lapangan, saya melihat bahawa isu ini adalah isu yang amat kritikal. Dan kerana gerak kerja saya berada di bandar, kita dapat lihat bahawa peningkatan kemiskinan di bandar itu adalah amat ketara, yang kadang-kadang kita tidak boleh salahkan keluarga tersebut kerana mereka kadang-kadang kemiskinan ini diwarisi. Maka perlu ada cara untuk kerajaan ketengahkan, maksudnya belanjawan yang mampu, dan bukan sahaja kita lepaskan batuk di tangga. You put the money, you bantu one off, that's it. Bukan. Kita kena ada satu belanjawan yang ada kesinambungannya pada tahun akan datang bagi mereka yang susah ini. Kerana kita dapat lihat dalam sebuah keluarga, sebagai contoh, kita dapat tengok dia miskin mungkin sebab keluarga sebelum ni miskin dan mereka dapat bantuan yang secara one off. Bagi mereka kadang-kadang most of them are coming from perusahawanan lah. Dia orang berniaga, kopok leko, goreng pisang, dan kadang-kadang untuk mereka sustain life tu tak cukup dengan bantuan yang secara one off. Mereka perlukan reskilling, upskilling daripada kerajaan, yang mana bila diorang dah
lalui program tersebut perlu ada kesinambungan dari segi bantuan kewangan pula. Sebab saya kira selalunya bila dia masuk program-program upskilling dan reskilling ni, dia habis dekat situ sahaja. Lepas tu dah tak tahu apa jadi pada seorang keluarga ni. Dan bila keluarga ni dengan dia punya family members pun miskin, maka anak-anak dia kadang-kadang dia diteruskan sebab dia tak ada source of income yang stable. Maka ada juga perbincangan macam orang kata it's time for Malaysia to put universal basic income sebagai sebuah cara untuk kita bantu. Dan saya fikir betul cakap Calvin Cheng, pembelajaran ni kita tak boleh tengok pada debt. Debt ni maksudnya sekarang ni is unprecedented times. Government spending is important for the people, for untuk rakyat meneruskan kelangsungan hidup. Dan saya rasa Malaysia ni masih maksudnya konservatif dari segi government spending, masih berjimat cermat. Dan bagi saya ini adalah salah satu fasa di mana kerajaan cuba keluar dari kepompong itu. Kita lihat bahawa kepentingan untuk bantu setiap tahun ni rakyat mungkin seorang berapa peratus akan keluar dari kadar kemiskinan yang mereka kekal tu. Dan bagi diri saya perlu banyak kita put forward lagi-lagi dari segi pendidikan, bantuan kepada keluarga-keluarga ini. Kadang-kadang kewangan untuk sebuah keluarga untuk berbeli alat peranti pun tak cukup. Sebab kadang satu keluarga miskin ni ada 5 orang anak. 5 anak masih di sekolah menengah, di sekolah rendah. Bayangkan. Dan saya rasa belanjawan ini macam Shatesh kata perlu sama rata. Kita kata konsep keluarga Malaysia ni no one is left behind. It's the belanjawan from the people to the people. Maksudnya saya harap dari segi aspek ni kita dapat bincangkan dengan lebih lanjut lah dalam diskusi kita pada hari ini. Ya, Nabil, kalau betul apa yang Nabil dan Calvin harapkan, big spending diteruskan dengan daripada bajet sebelum ini, tapi penting juga untuk kita lihat spending ini bukan saja besar dari angkanya, tapi betul-betul sampai dekat mereka yang betul-betul memerlukan, target the areas yang memang betul-betul perlukan bantuan sekarang ini. So pandangan Shatesh pula macam mana? Apa yang patut prioritize sekarang? Kalau tadi Nabil mungkin ada pandangan sekarang ini priority perlu ada pada pelajar-pelajar. Calvin tadi menekankan pekerja muda, young workers. Mereka apa yang orang kata last one in, first one out, itu juga perlu diutamakan. Pandangan Shatesh, what should be prioritized sekarang? Okey, saya nak sentuh sedikit untuk apa yang kita perlu kekalkan. Bagi saya bajet 2021 tu ada baiknya. Kebanyakan ada yang benda-benda yang bagus yang telah dilaksanakan dan berjaya memberi impak yang positif kepada kelangsungan kehidupan seharian anak muda terutamanya. Antara perkara yang saya rasa patut diperkembangkan ataupun diperluaskan dan dikekalkan adalah program MyStep. Kerana program MyStep ni tentu sekali telah diumumkan dalam belanjawan 2021 dengan kata akan dilanjutkan dalam belanjawan 2022 dengan kata, ya, saya tak sure. Jadi kalau sebelum ini MyStep ni banyak membantu anak-anak muda yang menganggur, kerana itu memang asas utama program ini dilaksanakan, di mana anak muda boleh turut serta dalam agensi kerajaan untuk tempoh setahun, 1 hingga 12 bulan untuk mendapatkan pekerjaan melalui program MyStep, dan juga diperluaskan dalam agensi-agensi dan CLG dan JLC kerajaan. Tetapi jumlah yang diperuntukkan dalam bajet 2021 hanyalah 500,000 kuota. Jadi apa yang saya harapkan agar perkara sebegini, inisiatif sebegini perlu diteruskan dengan meningkatkan jumlah kuota untuk orang mendapatkan peluang untuk dapat kerja dan sebagainya. Kerana bukan sahaja macam seperti tadi saya cakap, setiap tahun kita ada 200 hingga 300,000 orang anak muda yang akan bergraduat, tetapi ramai juga yang telah
mengalami pengangguran seperti yang telah dikatakan oleh Nailah sebentar tadi. Dan antara lain saya percaya program MyStep ni juga perlu dihaskan kepada golongan kurang upaya, kerana kita sedar even yang able body dapat kerja susah, apatah lagi yang disabled body. Kerana saya begitu rapat dengan komuniti orang kurang upaya dan saya tahu kesusahan yang perit hidup yang mereka hadapi setiap hari, dan mereka bukan sahaja ingin mereka bukan inginkan Malaysia untuk menjadi sebuah negara welfare, tetapi mereka harapkan perkara-perkara ataupun polisi ataupun dasar yang dilaksanakan adalah mesra OKU. Kita tak semestinya perlu memberi bantuan one-off kepada OKU, tetapi kita perlu sediakan untuk memastikan mereka dapat sustain untuk tempoh yang lama. So, saya rasa antara perkara yang perlu ditekankan dalam bajet 2022 ini adalah untuk membantu kelangsungan hidup orang kurang upaya, bukan sahaja sekadar fokuskan pemberian bantuan on-off. Dan antara lain saya rasa saya seringkali menyentuh berkenaan dengan penyakit jarang jumpa, kerana penyakit jarang jumpa ini adalah satu penyakit yang agak kritikal, kerana ramai yang tidak sedar bahawa ia berlaku di Malaysia dan juga beberapa negara. Di sekitar dunia ini kita ada 7,000 penyakit jarang jumpa, dan Malaysia kita ada 700 penyakit jarang jumpa. Kadang-kadang untuk mendapatkan satu suntikan lysosomal disease itu sendiri hampir 1 juta untuk satu suntikan. Jadi kita ada ramai yang sedang menunggu, hampir 12 orang untuk mendapatkan suntikan lysosomal disease punya rare disease. Dan rare disease penyakit jarang jumpa ni jarang diberi perhatian. Tapi tak adalah saya cakap langsung tak beri perhatian. Ada dalam belanjawan-belanjawan sebelum ni diberi peruntukan sedikit dan sebagainya. Tetapi kita perlu ada satu dasar yang khusus untuk dasar penyakit jarang jumpa dan menyediakan tabung amanah. Dan saya rasa, saya haraplah dalam belanjawan 2022 ini diumumkan untuk menubuhkan tabung khas kepada penyakit jarang jumpa dan sebagainya. Dan selain itu, saya percaya bahawa program subsidi upah, saya rasa tadi Calvin pun sentuh banyak berkenaan dengan ekonomi dan sebagainya, peluang pekerjaan, dan program subsidi upah adalah satu program yang cukup bagus yang telah dimulakan sejak tahun 2020 sehingga tahun lepas, dan perlu diteruskan lagi, perlu ditambah baik. Dan antara yang lain adalah peluang program skim penjanaan pekerjaan, iaitu jana kerja, dan ini sangat memberi kesan yang positif. Ramai antara rakan-rakan saya sendiri pun mendapat benefit daripada program jana kerja. Itu sahaja, Nailah. Okay. Untuk pengetahuan semua, for your information, Shatesh sebenarnya bersama dengan Musti, if it's okay that I mention. So mungkin betul lah sneak peek yang ada, hint yang dia bagi sikit tu pasal program MyStep tu, mungkin adalah kebenarannya. Kita akan tengok pukul 4 petang nanti, mungkin banyak lagi yang kita boleh dapat sneak peek sikit daripada Shatesh ni. Tapi Shatesh mentioned a lot about jobs, job creation. Obviously itu sebenarnya yang ramai, based on what I'm hearing a lot juga is a lot of young people need jobs right now. Tapi kalau kita tengok in terms of job creation in the first quarter of this year, obviously at that point kita masih lagi baru je start vaccination program, ekonomi baru nak buka, so it is going a bit slower. But maybe perhaps now that vaccination has accelerated, perhaps we can see a much faster economic growth in the next year. But for the time being, kita nak tengok dalam the past budget and also the things that you've mentioned, program MyStep, jana kerja, subsidi upah dan sebagainya. Calvin, what do you think? Has this been enough to create jobs for young people? How can this keep up with the amount of graduates that we have, the young people that are looking for jobs? Should there be more done? I mean, I know that's a very typical question to ask, and the answer is always tak cukup. Everything is always not enough, and there needs to be more. Tapi besides more or less, besides quantity, we also need to ask the question of quality. So apa sebenarnya, what do we need to see in order for job creations to really sampai golongan yang betul-betul memerlukan sekarang ni? Right, a good question on the job creation, but I think job creation is one component of a recovery for young people, but there is a lot of other things even in terms of the economics, right? So firstly, during the pandemic, the impacts on young people, not just economic, but psychosocial, mental, and even political, right? So there are a lot of impacts on young people, and so job creation is one component of the economic aspect of youth recovery. That said, I think job creation is important, and
there are a variety of areas that need attention, right? So firstly is helping young people transition from education, from university, like Dr. Shatesh mentioned, from education to quality jobs, right? And on this front, we need active labor market policies and hiring incentives, Penjana Kerjaya, etc. And then secondly, we want to create those quality jobs, right? So how do we create those quality jobs is firstly through higher domestic business formation. So that means that we want more businesses to form in Malaysia, either through entrepreneurship, through business registrations. We want Malaysians to create more businesses that are, good businesses, like high impact, that hire people and create economic activity. And the second thing is we need a higher foreign investment to create businesses through foreign funds, right? So two things. That's what job creation. And the other thing that's really important is actually upgrading our labor standards. So for decades since our independence from British colonialists, labor standards has always been very, very low in Malaysia. We've always sided with the corporates. Worker rights are very, very little. So one important thing is to increase our labor standards in part through legislation, but also in part through higher labor enforcement, right? So labor enforcement in Malaysia is quite weak. We have very little labor enforcers. Corporates get away with a lot of labor law infringements without much penalty, right? So that's the third thing. Another thing is to increase the accessibility of active labor market policy. So that's like training initiatives for young people, even if they are a first-time labor market entrant, or even they have already been in the labor force for a long time. We need to help them access training, right, so that they can continue to develop their skills at no matter which stage of their career they're in. And I lost count. I think the fifth thing is gender-related issues, right? So half of our young people are women, and we know that young women and men often face different labor market experiences, different job experiences, right? So younger women usually face greater obstacles in getting education and finding work, and even staying in work, right? So, discrimination in the workplace, issues of childcare and such. And we have evidence from the data, from surveys, that digital skills gaps between young men and young women already exist in secondary school, right? Particularly in rural areas. So that's something that we also need to consider. And I guess lastly, just to close off, digital access in general. So we already know from the pandemic and experiences of COVID-19 that there are wide digital gaps that remain between regions in Malaysia. And this is both in terms of access to digital devices, as Nabil mentioned, adequate access to digital devices in terms of phones, computers, and such, but also in terms of digital infrastructure, in terms of mobile line, in terms of fast and reliable internet, and so on and so forth. Yeah, I want to go back to what you said about creating quality jobs, because like I said, sometimes besides quantity, we also need to look at quality. And that's one thing that I always like to stress on, I like to emphasize is dalam setiap krisis ada ruang, ada peluang untuk pembaharuan. Dan mungkin lepas pandemik COVID-19 ini, kita boleh ambil peluang untuk kita reset certain things, the way we do things. And I think creating quality jobs is something yang betul-betul kita kena, it's now or never. We need to finally discuss these things. Benda macam the gig economy, obviously that's something that's been a lifeline for a lot of young people yang hilang kerja. At least there's the gig economy. They can look to becoming a rider. They become, freelance workers of all sorts during the pandemic ni. Itulah jadi lifeline for a lot of young people. Tapi at the same time, bukan nak kata rider ni, kerja-kerja freelance, kerja gig ni, bukannya nak kata tak penting ataupun tak berkualiti ataupun tak bermaruah, tetapi there also needs to be that emphasis on training them so that they have that chance to climb the ladder and they have that chance to create wealth on their own. Those are some of what's been said and what's been stressed on before this. So pandangan Nabil, mencipta peluang pekerjaan yang lebih berkualiti, apa sebenarnya jenis-jenis pekerjaan yang anak muda nak, ataupun apa sebenarnya yang anak muda mungkin boleh melihat kepada entrepreneurship, menjadi usahawan mereka sendiri, apa yang mereka perlu ada. Mungkin kita banyak bercakap pasal isu-isu sistemik yang sangat long term, memerlukan long term solution, tapi kita agak terhadlah nak bercakap dalam konteks bajet 2022 yang mana perbelanjaan keuangan untuk 1 tahun je. So mungkin agak optimistik lah, idealistik untuk kita bincang benda-benda ni, tapi mungkin ada cara untuk kita lihat dalam tempoh setahun ni apa
cara untuk kita melihat lebih banyak peluang pekerjaan yang lebih berkualiti untuk anak muda, Nabil? Bagi saya, bila Nailah cerita tadi tentang gig worker ni kan, ramai yang hilang kerja ni dia masuk dalam gig worker, jadi rider, jadi freelancer, jual kuih, jual kek. Dan saya kirakan kita tak boleh kata kerja ni tak berkualiti. Kadang-kadang mungkin bila dia start jual kek ni, they make more than when dia seorang jurutera. For example, I think semalam dia ada akhbar utusan Malaysia katakan jurutera miskin. Jurutera di Malaysia miskin. Maksudnya setelah 20 tahun, gaji jurutera di Malaysia ni tak silap saya dalam lingkungan 1,500 ke 2,500. Dah dekat 20 tahun tu gaji minima seorang jurutera di Malaysia. Dan saya sendiri seorang jurutera di masa full time. Dan saya kira memang ini adalah masalah sistematik dalam industri kejuruteraan. Dan bila kita kata kerja berkualiti ni, seorang jurutera ni kalau ikutkan kerja berkualiti, tapi gaji masih rendah. Dan ini adalah salah satu yang kita perlu bawa dan lihat. Dan betul kata Nailah, mungkin generasi yang ada kini ini, mungkin entrepreneurship adalah salah satu keseimbangan yang baru yang dapat kita berikan kepada mereka, dan mungkin it is a generation yang perlu melahirkan lebih banyak peluang pekerjaan. Maksudnya kita sendiri yang keluarkan peluang pekerjaan untuk orang lain. Dan bagi saya, within this 1 year, apa yang saya dapat lihat adalah bantuan kerajaan bagi kewangan untuk anak-anak muda mulakan bisnes, untuk anak-anak muda start off with very small business. Dan saya lihat sebelum ini kita ada pelbagai skim bantuan yang diketengahkan oleh kerajaan, daripada bantuan melalui SME Bank, bantuan peniaga kecil, perniagaan kecil makro sederhana. Dan saya fikirkan skim-skim yang dapat membantu memulakan dan merancakkan semula ekonomi perniagaan ini adalah antara salah satu belanjawan yang patut diteruskan dengan jumlah yang lebih besar. Maka lebih ramai yang dapat menerima bantuan ini. Dan selain itu, I think a bit on Mosti lah, kita dapat lihat trend on social enterprise ni adalah trend yang baru. Di mana ramai generasi muda sekarang ni mahu membantu golongan atau komuniti yang terkesan, dan sambil daripada itu mereka melakukan bisnes daripada meningkatkan komuniti setempat tu. Dan ini panggil social enterprise ni, saya dapat tengok, tak silap saya last year Mosti ada keluarkan belanjawan sebanyak 20 juta bagi memberi bantuan kepada social entrepreneur untuk meningkatkan dan memangkin bisnes mereka. Dan saya fikirkan ini adalah antara penerusan yang perlu dilakukan di belanjawan 2022, kerana kadang-kadang bila kita cerita tentang gig worker ni, social security pun adalah keselamatan sosial pun adalah antara benda lain yang kita perlu bincangkan bila kita bincang pasal bagaimana kita nak lakukan pekerjaan yang lebih berkualiti. Oleh itu, bagi saya, pertengahan dan bantuan kewangan daripada kerajaan untuk anak-anak muda ini memulakan bisnes adalah amat penting. Dan kadang-kadang betul dah diberi, tapi bila proses pergi ke bank tu ada isu, tak lepas loan, mereka tak dapat mulakan perniagaan ini. So I think these few things pun kerajaan perlu bincang dengan corporate banks untuk kita kurangkan, maksudnya birokrasi bagi membantu anak-anak muda ni. Dan ada idea juga yang dikatakan tentang job banks, maksudnya lebih banyak peluang pekerjaan yang kita dapat lahirkan dari konsep job banks ni. Dan ini adalah antara usaha-usaha yang saya fikirkan within 1 year. Kalau memang ada dalam belanjawan 2022 ni, baguslah, maksudnya ada kelompok-kelompok yang dapat menikmati manfaat ini. Okay, thank you Nabil. Shatesh pula, saya nak bercakap tentang satu, mencipta peluang pekerjaan seperti apa yang kita bincangkan tadi. Tetapi tadi saya teringat apa yang Shatesh kata, tak berapa bersetuju dengan bantuan one size fits all. Perlu lebih bersasar, targeted, supaya betul-betul bantuan ini sampai kepada mereka yang benar-benar memerlukan.
ini berbalik kepada kategori B40, M40, T20. Ini masih lagi menjadi kita punya rujukan, reference untuk kita sampaikan bantuan. In fact, pernah timbul juga masa PKP, dikatakan bantuan yang disampaikan kerajaan itu sebenarnya tak mengikut garis kemiskinan yang baru, mengikut garis kemiskinan yang lama supaya kerajaan tidak terbeban dengan lebih banyak beban keuangan. Itu salah satu isu mungkin yang boleh timbul apabila kita terlalu rigid dengan garis kemiskinan ataupun dengan kategori B40, M40, T20. Itu mungkin satu isu yang berbeza, tetapi berbalik kepada bantuan one size fits all ni, tadi Shatesh sudah pun menekankan ada perlu tumpuan khusus spesifik untuk mereka yang golongan rentan ini, terutamanya OKU, wanita, golongan rentan yang B40 dan sebagainya. Tapi kalau kita nak bercakap tentang peluang pekerjaan, tentang isu-isu seperti gaji, seperti yang Nabil katakan tadi juga menarik dan remind me of apa yang selalu kita tengok dekat media sosial, orang kongsikan berapa penat-penat belajar jadi engineer, sudahnya kerja jadi apa-apalah, rider ke, jadi waiter ke, apa ke, kononnya yang kurang kualiti, tetapi itu sebenarnya bukan realitinya. Ini berkait dengan banyak isu, mismatch, isu gaji, isu labour standards yang macam Calvin katakan tadi. Shatesh, kalau bukan bantuan one size fits all, betapa realistiknya untuk kita melihat kepada data yang kita ada sekarang ini untuk kita tahu dan kenal pasti siapa sebenarnya yang betul-betul terjejas. Mungkin Shatesh kalau boleh kongsikan sedikit juga pengalaman dalam kementerian dalam Hosti yang mungkin ada sedikit pengalaman dengan pengumpulan data. Do we know who exactly needs help now? Can we identify them? Okay, terima kasih Nailah. Soalan dia agak susah untuk saya nak jawab. Saya rasa soalan ni nanti mungkin Calvin boleh tambah lah kot apa yang saya cakapkan, sebab saya rasa kepakaran dia. Tadi saya ada sebut berkenaan dengan saya tak setuju sangat dengan pemberian bantuan secara pukul rata. Ini kerana bila saya ambil contoh kepada bantuan bujang. So kita bagi bujang yang 21 tahun ke atas certain amount 300 ke 300.5, I'm not sure with that. Dan benda ni sekadar macam kita bagi sahaja, dan benda tu macam tak at the end of the day benda tu tak memberi impak kepada negara. Kita tak tahu apa sumbangan mereka selepas menggunakan duit dan sebagainya. Mungkin ada impak dari segi penggunaan Belia dalam Shopee dan sebagainya, tetapi bagi saya impak secara langsung itu tidak jelas dari segi pemberian bantuan secara one off yang pukul rata. Dan saya ada bincang berkenaan dengan topik pemberian bantuan pukul rata ni dengan beberapa orang, dan ramai yang berpendapat bahawa pemberian bantuan perlu berdasarkan merit. Mungkin andai kata kita ambil contoh bantuan untuk mahasiswa, mungkin mahasiswa yang cemerlang dalam satu tahun ataupun semester tersebut mungkin ada bantuan sekian. Yang kurang cemerlang mungkin tidak dapat dan sebagainya. Bukan sahaja kita nak diskriminasi tentang pointer dan sebagainya, tetapi itu adalah untuk kita nak boost up semangat dia orang untuk memastikan mereka belajar, dan mereka at the end after dia orang dapat skor tinggi dan mereka dapatlah kredit melalui kerajaan, melalui bantuan dan sebagainya. So saya lebih setuju pendekatan sebegini. Dan berkaitan dengan data dan sebagainya, tentu sekali saya baru pagi tadi saya ada bincang tentang data macam mana kita nak kenal pasti untuk mengelakkan pemberian pukul rata ni, dan ramai yang memaklumkan kepada saya dan orang yang pakar dalam data kerajaan ni pun susah. Benda tu memang mustahil, bukan mustahil sebenarnya, mungkin perlu ambil masa, tetapi untuk nak laksanakan dalam masa terdekat tu agak susah. Dan kita tak boleh nak pastikan rakyat tunggu, dan kalau bila kita ambil masa yang sangat lama untuk memastikan clearance data dan sebagainya, rakyat pula bising, alah dah umum bulan 10 tapi sampai bulan 3 dan 4 tak dapat lagi bantuan. So kita tak nak perkara itu berlaku dan sebagainya. So itu kita akan ada kekangan dari segi clearance data dan sebagainya, tapi benda ni boleh dilaksanakan, mungkin mengambil masa dan sebagainya. Dan saya percaya bahawa pemberian bantuan one off ini ya betul mungkin memberi sedikit meringankan beban ataupun membantu untuk mengurangkan kos sara hidup komuniti rentan, terutamanya saya ambil kira mungkin golongan komuniti orang asli tentu sekali mendapat benefit yang cukup baik, kerana ialah pembelanjaan mereka tidaklah
terlalu tinggi dan sebagainya, walaupun mereka B40 dan mereka kebanyakan duduk di kawasan pedalaman dan perbelanjaan mereka tidak begitu banyak. Jadi pemberian bantuan one off setahun 3 kali itu mungkin cukup untuk memastikan mereka membeli barang-barang tertentu. Tetapi B40 yang duduk di pinggir bandar dan sebagainya yang selalunya menjadi blind spot kepada kerajaan, saya rasa mereka yang mengalami kesukaran. Dan saya rasa dalam keluarga di pinggiran, laporan dikeluarkan oleh UNICEF sendiri pun, kita sendiri baca keluarga yang diketuai oleh wanita dan OKU menjadi mangsa ataupun menjadi mengalami poverty yang sangat tinggi. Jadi perkara-perkara sebegini saya percaya dalam Belanjawan 2022 bukan sahaja memfokuskan bantuan one off, tetapi seperti yang Nabil dengan Calvin tadi ada sentuh, kita perlu pastikan bukan ini saja, macam mana kita nak pastikan, saya rasa Nabil ada sentuh supaya mereka tidak sahaja bergantung kepada bantuan kerajaan tetapi boleh sustainable dalam tempoh setahun sehinggalah adanya belanjawan akan datang. Ya. Okay, thank you Shatesh. Menarik apa yang Shatesh kata tadi pasal bantuan berdasarkan merit, especially dalam pendidikan. Mungkin Nabil boleh kongsikan pandangan sikit di sini kerana saya teringat dengan konsep keluarga Malaysia. Saya nak bincang sikit pasal konsep keluarga Malaysia ni. Dikatakan satu tema utama, the main theme, bukan saja dalam RMK 12 kita dah lihat sebelum ini dan juga dalam bajet 2022 kali ini. So itu satu, bagaimana sebenarnya konsep keluarga Malaysia ni relevan atau tidak untuk anak muda. Dan kalau kita nak bercakap tentang bantuan berdasarkan merit, kalau dalam konteks pendidikan mungkin agak sensitif tapi penting juga untuk kita bincangkan dari sudut kaum. Kita tahu ini satu isu besar ataupun satu aspek besar dalam pendidikan, dan kalau kita benar-benar nak ada perbincangan yang genuine tentang keluarga Malaysia ini, kita perlu sentuh tentang isu-isu ini yang saya kira anak muda lebih selesa untuk bincangkan secara lebih terbuka kan. So maybe kat sini Nabil boleh kongsikan sedikit pandangan sejauh mana sebenarnya konsep keluarga Malaysia ni boleh kita lihat dalam bajet 2022, dan adakah konsep keluarga Malaysia ni kalau kita nak bercakap dalam konteks pendidikan boleh kita lihat secara realistiknya dalam masa terdekat atau sebenarnya jauh lagi? Bagi saya konsep keluarga Malaysia macam kita punya Belanjawan 2022 ni, dia punya kata-kata dia keluarga Malaysia makmur bersama. So bila tagline dia tu maksudnya everyone is not left behind lah. Dan bila kita cerita tentang ketidaksamarataan ni berlaku juga di pendidikan. Maksudnya kadang-kadang perbelanjaan lebih di beberapa sekolah. Maksudnya sekolah ni dapat lebih, sekolah jenis kebangsaan Cina mungkin dapat sedemikian jumlah. Maka bagi saya bila kita cerita tentang perbelanjaan ni, kewangan ni perlu ada keadilan lah dari aspek kesamarataan. Maksudnya mana lebih penting, mana yang memerlukan lebih penambahbaikan dari segi pembangunan dan mungkin dari aspek kemahiran guru-guru. Dan saya yang saya ingin ketengahkan juga adalah dari aspek bantuan pendidikan ni dari belanjawan. Bila Shatesh kata daripada segi merit ni, saya sebenarnya kurang setuju. Sebab bila kita tengok merit ni, tak semua orang akan dapat follow up dengan kualiti yang sedia ada. Maka macam kita lihat dulu zaman Barisan Nasional, dia ada bagi kad siswa, debit siswa, di mana amat membantu sebenarnya bagi setengah pelajar kerana walaupun dia one off, dia membantu dari segi setahun tu dia dah dapat bantu dah beli buku untuk mereka. Dan saya kira apa yang tidak ada tahun lepas di dalam Belanjawan 2021 itu adalah e-wallet Belia RM100. RM100 ni buat beli makanan sebulan habis dah. Maka saya fikirkan bantuan one-off ni penting juga bagi dari aspek pendidikan, lagi-lagi pelajar-pelajar universiti, pelajar-pelajar jurusan architecture, jurusan media ni, sebab dia memerlukan kos yang tinggi dan bukan semua keluarga mampu dapatkan bantuan ni. Dan secara realistik lah, ni 1 year, this is possible to be done. A one-off support monetary fund untuk pelajar-pelajar ni, untuk mereka dapat
gunakan dari aspek pendidikan. Dan selain itu saya juga nak touch on guru jugalah sedikit. Kerana banyak guru-guru yang terkesan juga sebenarnya bila mana pandemik ni berlaku, dan banyak daripada mereka pun ada isu nak kena beli peranti digital baru, nak kena beli green screen. Dan saya fikirkan dalam belanjawan 2022 ni kalau kerajaan ada ketengahkan allowance digital guru pun bagus juga. Itu adalah antara realistical approach yang saya rasa by this belanjawan mampu dilaksanakan. Dan skim Komsis My BSN untuk peranti bagi pelajar-pelajar pun patut diteruskan. Dari segi loan untuk mereka beli peranti digital, ini adalah salah satu aspek yang kita perlu secara realitinya terima bahawa bukan semua mampu ada akses kepada pendidikan alah baru ni. Dan saya kira itu adalah antara approach yang perlu kerajaan lihat. Dan dari segi kesamarataan melalui konsep keluarga Malaysia ni, no one should be left behind. Lebih-lebih lagi dari aspek pembelanjaan, dari aspek kita tak boleh utamakan salah satu kaum sahaja. Kita perlu spread it out so that it is equal. Kadang-kadang mungkin satu tu lebih ada sebabnya, mungkin ada satu tu kurang ada sebabnya. Maka persefahaman antara kaum itu pun perlu diterapkan menerusi belanjawan 2022 ni. Dan bagi saya konsep keluarga Malaysia ni kalau saya nak kata tak relevan ni, it's too early lah for me. Kita tengok dulu belanjawan 2022 ni bagaimana yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri dapat membawa kerajaan baru ni bagi membantu rakyat yang terkesan, terutamanya anak muda. Ya, mungkin terlalu awal untuk kita judge keluarga Malaysia ni. Mungkin kita dapat tengok bajet 2022 ni benar-benar sampai atau tidak aspirasi kerajaan yang prihatin ini untuk betul-betul memastikan no one gets left behind. Calvin, I know this may not be your expertise, but it will be interesting anyway to pick your brain on keluarga Malaysia. We've discussed a lot of things in the past hour about inequality mainly, and how do you think perhaps keluarga Malaysia can capture this issue of inequality, especially for young people? How far do you think it can go? Sure, I think that's a very difficult question because keluarga Malaysia as a concept, I think, to my knowledge, is not well defined as to, what exactly it is. To me, it seems like it's not that it's a bad thing, and every administration has their own tagline. One Malaysia, Harapan Baru. So many taglines that they are not often well defined. Even the shared prosperity. These are not things that we know exactly what it entails. So it's hard to judge just from a slogan or a tagline. But I'm having some reserve optimism for this budget. Shatesh pula, bagaimana, sejauh mana keluarga Malaysia ni dapat capture antara isu-isu yang Shatesh dah highlight tadi, antaranya seperti mengutamakan golongan rentan. Pastinya ini mungkin dapat lihat ada ruang isu-isu yang didepani golongan rentan, terutamanya ada ruangnya dalam konsep keluarga Malaysia. Mungkin bagi Nabil dan Calvin, mereka agak senada dalam pandangan mereka, tak berapa well defined lagi ataupun terlalu awal untuk kita menilai secara menyeluruh apa sebenarnya yang cuba disampaikan. Tapi kalau benar-benar nak sampaikan konsep keluarga Malaysia ni, apa sebenarnya yang kena ada dalam bajet kalau nak sampaikan aspirasi itu, Shatesh? Okay, saya pun setuju dengan apa pandangan Nabil dan Calvin. Saya pun tak begitu jelas dengan apa yang dibawakan oleh keluarga Malaysia. Walaupun kita dengar ucapan, kita dah baca teks ucapan keluarga Malaysia dan sebagainya, tetapi kita tak tahu bagaimana ia akan direalisasikan dan kita tak tahu progresnya macam mana dan sebagainya. Jadi harapan saya dalam keluarga Malaysia, slogan keluarga Malaysia ni dapat membawa sinar yang baru dalam belanjawan 2022 dengan memastikan tidak ada sesiapa dipinggirkan.
memang setiap kali ulang ucapan, saya rasa kalau kita go through balik ucapan daripada beberapa tahun yang lepas pun, perkataan tidak ada yang dipinggirkan tu sentiasa disebut dalam ucapan, tetapi sentiasa ada beberapa perkara kita abaikan golongan-golongan tertentu, dan biasanya yang menjadi mangsa ataupun kurang diberi perhatian dalam apa-apa jua perkara adalah golongan rentan. Golongan rentan yang saya maksudkan pada petang ini adalah dari kalangan golongan orang kurang upaya dan komuniti orang asli, kerana mereka adalah antara golongan yang kita tak selalu sentuh, kita tak selalu fikirkan, dan kita selalunya buat decision on behalf of them. Kadang-kadang kita buat polisi untuk orang kurang upaya tanpa melibatkan orang kurang upaya dalam kerangka untuk mewujudkan sesuatu polisi, dan kita sendiri yang decide, okay, untuk OKU macam ni. Walhal perkara-perkara yang kita decide untuk OKU tidak suit mereka pun. Kadang-kadang benda tu macam menyusahkan mereka. Contohnya kita ambil kad nombor plat OKU untuk kenderaan. Benda tu bukan, kita rasakan benda tu adalah satu usaha yang baik bagi able body. Tapi untuk golongan kurang upaya, tentu sekali benda tu bukan satu perkara yang boleh diraihkan. Jadi sebeginilah, apa-apa yang kita nak lakukan untuk golongan kurang upaya ataupun komuniti orang asli, kita harus melibatkan mereka dalam libat urus dan dapatkan pandangan mereka dan tanya mereka apa yang mereka nak, baru kita putuskan nasib mereka dan sebagainya. Dan saya harap antara perkara yang perlu kita pastikan adalah kesihatan mental, terutama sekali kerana kita tahu kes bunuh diri di negara kita sentiasa meningkat, dan tahun ini merekodkan peratus sebanyak 143%, tak silap saya, berbanding pada tahun lepas. Dan perkara itu perlu diatasi melalui konsep keluarga Malaysia yang dibawakan, kerana kita nak pastikan keluarga kita sihat. Jadi kesihatan mental perlu menjadi perkara utama yang perlu disentuh dalam bajet 2022. Dan yang kedua adalah berkenaan dengan intervensi awal untuk golongan kurang upaya. Kita tahu pandemik dan sebagainya menyebabkan kesuburan dan sebagainya, dan mungkin orang yang pregnant tu mengalami pelbagai tekanan dan sebagainya yang boleh membawakan mereka melahirkan anak OKU. Jadi intervensi awal tu sangat penting kepada bayi-bayi yang dilahirkan, dan Malaysia ketika ini ada 2 buah pusat intervensi jenis kurnia. Jadi perkara ini perlu dipertingkatkan supaya kita memastikan anak-anak generasi yang dilahirkan akan datang ni sempurna dan sebagainya. Ya. Okay, thank you so much Shatesh. Now kita ada dalam 4 minit lagi kira-kira sebelum kita jangkakan Menteri Kewangan akan bentangkan bajet 2022, dan pastinya kita semua akan ikuti pembentangan bajet 2022. Apa yang kita ada, apa yang ada untuk kita dalam bajet ini, itu pastinya akan kita buat setiap kali bajet kita akan tengok. Tetapi kalau kita nak terus ikuti perkembangan bajet 2022 ni, kita nak tengok sebab pastinya kita kena follow up lah, kita tak boleh tengok on surface basis apa yang ada in this paper and sama ada dia sampai atau tidak. That is the execution part, tu yang penting. Calvin, sebelum kita nak menilai bajet 2022 yang akan datang ini berjaya atau tidak, before we can tell whether or not it's a good budget, we need to set KPIs for us to decide whether it's a good one or not. So Calvin, what do you think should be some KPIs for us to set for this budget, for young people to decide, is this a good budget for me or not? Yeah, I think it's a good question on KPIs. Maybe there's so many initiatives in the budget that we will need specific KPIs for each initiative, for each focus area. But specifically for young people, anak muda, on the youth recovery, I think it's important that we look at economic indicators that are beyond the aggregate, right? So for example, unemployment rates. So unemployment rate, the headline unemployment rate does not tell us much about the labor market health for young people. Even the youth unemployment rate is no longer sufficient, right? So we need to look at issues like underemployment. How much is underemployment increased since the pandemic, and how can we get back to pre-pandemic levels? We're talking about youth participation rates. How many young workers have exited the labor market, and how can we get young people back to the labor market to levels last seen before the crisis hit? So I think the first step is getting back to pre-pandemic levels before we can start thinking about the future.
kita berbaki dalam 1-2 minit saja lagi sebelum kita terus saksikan Menteri Kewangan bentangkan bajet. Saya nak bagikan peluang terakhir kepada Nabil. Apa KPI yang kita nak set untuk bajet ni untuk kita decide it's a good budget? Bagi saya KPI yang kita perlu letakkan adalah KPI bajet yang menyeluruh, yang semua lapisan masyarakat dapat manfaatnya, maka barulah konsep keluarga Malaysia tu termeterai. Barulah kita dapat lihat semua no one is left behind. Maka bagi saya KPI yang sebenar-benarnya adalah belanjawan yang menyeluruh, yang merentas lapisan masyarakat. Maka dengan itu kita dapat put a judgement untuk belanjawan hari ini. Dan I think it's almost 4 PM. Yang Muhammad Senator Zafrul tu mungkin dah ready untuk sampaikan tentang belanjawan yang ada ni. Dan mungkinlah marilah kita sama-sama tonton belanjawan 2022 ni. Terima kasih sekali lagi Awani. Nabil dah jadi macam host pula. Kita terus saksikan. But thank you. Terima kasih Nabil. Itu tadi Nabil Halimi, pengasas Arus Anak Muda, Dr. Shatesh Kumar Sangar, Ahli Parlimen Belia, dan Calvin Cheng, penyelidik ISIS Malaysia. Masing-masing kongsikan banyak pandangan dan idea apa yang perlu ada dalam bajet 2022 untuk anak muda dan juga beri gambaran apa sebenarnya realiti anak muda, kerana perbincangan ini diharapkan bukan saja untuk audiens kita yang muda tetapi untuk semua lapisan masyarakat, semua golongan, untuk mereka lihat apa sebenarnya isu-isu anak muda yang kita ni sebenarnya meliputi dalam 17% daripada populasi Malaysia. Jadi penting sebenarnya untuk kita lihat bajet 2022 yang benar-benar kalau untuk keluarga Malaysia pastinya kena ada ruang juga untuk anak muda, dan saya kira banyak yang kita dah sentuhkan dalam 1 jam ini. Kita bincangkan tentang isu inequality, isu pendidikan, isu keluarga Malaysia, isu perkauman juga ada sikit. Jadi itu saja masa kita ada, mungkin kita boleh bincangkan lagi lanjut dalam sesi-sesi kemudian. But thank you so much to all the panelists dan juga kepada semua yang menonton di Facebook dan YouTube Astro Awani. Kita terus saja ke saluran 501 dan astroawani.com untuk saksikan bajet 2022 bersama Yang Berhormat Menteri Kewangan. Thank you so much. Salam hormat bersama saya Nailah Huda. Kita jumpa lagi.